Hai, Assalamualaikum semua. Kembali lagi kita dalam Wafi Industry Channel. Dalam video kali ini, kami nak kongsikan kepada anda mengenai sebuah mesin yang akan membantu anda dalam proses penampalan label pada botol produk anda. Lepas ni dah tak perlu lagi anda nak susah-susah untuk tampal label dengan cara manual lagi. Paling best sekali, anda dapat tingkatkan production harian anda berganda-ganda tau selepas ni. Apa kelebihan menggunakan mesin ini? Kalau anda nak tahu dengan lebih detail tentang spek mesin ini, jom tonton video ini sehingga habis. Inilah dia, mesin semi-auto round bottle labeling. Mesin ini mampu melabel sehingga 40 botol dalam masa 1 minit sahaja tau. Antara saiz botol yang sesuai digunakan apabila menggunakan mesin ini ialah 40 sehingga 180mm sahaja tau. Ukuran panjang saiz label dengan menggunakan mesin ini ialah 20 sehingga 180mm. Manakala ukuran label untuk label tersebut pula ialah 10 sehingga 180mm sahaja. Dengan menggunakan mesin ini, anda mampu menjimatkan masa, menjimatkan tenaga dan dapat tingkatkan production harian anda. Menarik kan? Jadi, kepada usahawan yang berminat, jom hubungi kami dengan segera untuk dapatkan maklumat lanjut tentang mesin ini sekarang.